angin kuatnya. Oh, dia nak keluar. Abang ni apa, kita berjalan ke sini bang, sini bang. Sini, jangan kita berjalan bang, dia takut. Sini. Oh, dah tutup. Kawas dah tutup. Baik. Baik tak? Baik ni. Oh, angin kuat lah. Ni sedapnya angin kuat. Eh, cuat? Baik tak cuat? Kuat cuat nak lari. Cuat takut, bang. Cuat takut? Eh? Tak mahu lah turun. Tak mahu turun, tak mahu. Tak mahu turun, duduk, duduk. Duduk, duduk. Angkat dia, dia kena angkat gini. Dia kena congkit dari belakang. Congkit kat belakang, bang. Congkit gini. Ah, gitu. Kita ada car wash. Ha, sini kita punya bengkel sana, tapi banner dia dah turunkan sebab dah koyak. So kita turunkan banner tu, nak buat banner baru, tengah buat banner baru. Pimpong pimpong pimpong. Pimpong pimpong pimpong. Dia goyang-goyang. Kalau letak luar dia jatuh longkang. Dia takut dengan orang. Eh, nanti dia lari, takut. Ambil lah. Abang angkat lah. Tak sini. Dia mesti takut, nanti dia lari. Cepat. Ha. Gimana tu? Ha, cepat cepat abang. Cepat abang. Tengok cuai, takutnya. Cepat-cepat masuk, bawa kereta susah, bang. Ambil. Cepat, ambil. Jatuh longkang. Jatuh longkang. Abang, jatuh. Abang. Bang, Amar dah cakap dah, bang. Amar dah cakap dah, bang. Jatuh longkang dah, bang. Abang, Amar dah cakap, bang. Abang, mati dia, bang. Ambil cepat, bang. Mati dia, bang. Lemas, bang. Mati, bang. Mati, bang. Eh. Ya Allah. Apa kenapa abang buat macam tu? Ambil cepat. Ambil cepat. Mandi kau cepat. Nanti darah ke dia. Abang mau? Tak payah dulu. Nanti saya terkencing dia dah. Atau tidak kencing. Tidak kencing. Abang, sebab tu abang tak boleh lambat dia ni. Matilah dia. Lemaslah dia, bang. Menggigil saya, bang. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dia tertelan air kotor ni. Dah. Ha. Ya Allah, abang ni kenapa jangan bubuh muka dia? Abang dia orang tu suka-suka dekat dia, abang pergi buat macam ni. Aduh, saya menggigil-gigil saya ni. Memanglah dia, mak dah cakap dah, dia ni tak boleh. Nanti dia gigil aku. Aduh. Ha. Cuak mesti tertelan ni. Kotor-kotor. Hmm.
semester. Aduh, betul. Sekarang lagi. Tengok. Laju, walaupun dia cacat. Selamatkan cuat. Ambil tawel apa-apa aja. Tawel apa-apa.
Thank you.
gimana pula? Ah, cuak dah lepas mandi dah. Ha, menggigil-gigil si B. Gigil-gigil si B dah. Ha. Dia tak nak, dia tak nak apa, duduk satu tempat dia sejuk lah ni. Cari hair dryer tak jumpa. Ha, si B pindah kat sini. Tapi cuak ni masih bau longkang lagi lah. Tak boleh mandi lama-lama sangat. Nanti dia sejuk. Ha, cuak nak duduk kat mana ni sayang? Ha, dia sejuk sayang. Okeylah nak cari. Cari kain apa dah bagi dia. Kain apa semua dia tak nak. Dia tak nak duduk. Ha. Sini cuak. Mai sini sayang. Mai. Mai duduk bawah kursi ni mai. Ha ni. Mak letak kain. Mai sini. Sini. Sini cepat. Mai kat mak. Mai. Cuak. Mai sini sini. Eh sini mai. Mai sayang. Mai duduk bawah kursi ni. Mai sini. Ha, mak letak kain sini. Mai sini. Cuak. Sini sayang. Mai sini sini. Sini. Mai sini. Sini sini. Eh sini sini mak letak ah. Mai mak letak kain ni. Cuak. Sini sini. Sini. Dia nak naik atas sini. Sini sini. Ni mak letak kain sini. Sini. Hey. Mak letak kain sini. Cuak, sini sayang. Mai mai. Sini sini. Sini ada kain ni. Ni. Sini. Sini tempat cuak suka duduk sini. Mai sini ha ni. Ha mak dah letak sini sini. Mai. Sini sini. Tak tak kena. Sini mai, sini. Sini cepat. Sini. Sini cuak. Cuak, sini sayang. Mai sini sini. Ni kat mak. Ni, sini. Sini, sini. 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 Ah, mai sini. Sini. Hei. Hei. Sini, mai cepat. Sini. Sini, sini, sini. Sini, mai sini. Sini. Sini mak dah letak kain. Cepat sini. Ah, mai sini. Ah, masuk. Masuk bawah ni. Cepat. Sini ha masuk. Ha masuk. Ha situ duduk. Ha situ. Ha baring situ. Ha duduk. Ha duduk situ. Ha. Ha lap badan. Duduk diam-diam nah. Ha duduk diam-diam. Sejuk cuak jatuh longkang. Ha. Nak kecing lagi. Nak kecing-kecing dah. Tak apa. Ha kenapa mulut? Dah masuk makan dah masuk apa? Dia dah masuk kekotoran tadi. Hitam legam air longkang tu. Lepas tu masuk ulat-ulat dan telinga apa. Nanti mak korek telinga. Mesti hitam semua masuk. Dia teruk lah. Habis hitam dia sebab longkang tu hitam airnya. Ha. Sini. Sini mak tengok. Sini. Sini. Eh sejuklah dia. Tak jumpa hair dryer. Sini. Sini. Sini, sini. Sini, mai. Eh, nasib baik tak mati kucing aku. Aduh. Berdebar perut. Nak main seronok-seronok. Sekali, tengok tu dia tak nak. Dia cari tempat panas. Okay. Okay, itulah dia. Ha, nanti nak uruskan si cuak tu. Okay. Bye. Kita jumpa lagi. Doakan cuat sehat tak sesema. Okay, bye.